Bima Sakti memiliki lohong hitam besar yang baru ditemui dan ia berada dekat dengan bumi. Gergasi yang sedang tidur ini ditemui dengan teleskop angkasa Eropa Gaia yang menjejak pergerakan berbilion bintang di galaksi kita. Lohong hitam najam tercipta apabila bintang besar mencapai penghujung kitaran hayatnya. Ia tidak lagi dapat mengekalkan tindak balas pelakuran nuklear dalam terasnya untuk mengatasi tarikan graviti ke dalam. Tanpa tekanan luar daripada pelakuran nuklear, graviti menyebabkan teras bintang runtuh dengan cepat. Keruntuhan ini boleh berlaku secara letupan dan ini membawa kepada letupan supernova. Jika teras bintang itu cukup besar, keruntuhan berterusan melepasi peringkat supernova membentuk objek tumpat yang dikenali sebagai bintang neutron atau jika keruntuhan lebih ekstrim, lohong hitam. Penemuan baharu itu merupakan mercu tanda yang mewakili kali pertama lohong hitam besar dengan asal usul sedemikian telah ditemui berhampiran dengan bumi. Astrolab membawa anda lohong hitam gaya BH3. Assalamualaikum dan salam angkasa dari Astrolab. Sekilas fakta, lohong hitam najam yang dinamakan Gaia BH3 adalah 33 kali lebih besar daripada matahari kita. Lohong hitam paling besar sebelum ini dalam kelas yang ditemui di Bima Sakti ini ialah lohong hitam binary Sina X dalam buruj Cygnus CYGX1 yang dianggarkan jisimnya sekitar 20 kali ganda daripada matahari purata lohong hitam jisim bintang di Bima Sakti adalah kira-kira 10 kali lebih berat daripada matahari. Gaya BH3 terletak kira-kira 2,000 tahun cahaya dari bumi, menjadikannya lohong hitam kedua terdekat dengan planet kita yang pernah ditemui. Lohong hitam yang paling hampir dengan bumi ialah Gaya BH1, juga ditemui oleh teleskop Gaya, iaitu 1,560 tahun cahaya dari bumi. Gaya BH-1 mempunyai jisim sekitar 9.6 kali ganda daripada matahari, menjadikannya jauh lebih kecil daripada lohong hitam yang baru ditemui ini. Usaha mencari lohong hitam ini bukanlah mudah. Penemuan direkodkan melalui Teleskop Angkasa Gaia oleh saintis dari College University London. Gaya BH-3 adalah petunjuk penting kerana ia adalah lohong hitam bintang paling besar yang pernah ditemui di galaksi kita. Tetapi anda perlu ingat satu perkara. Gaya BH3 cuma seekor semut jika dibandingkan dengan lohong hitam supermasif yang menguasai jantung Bima Sakti, Sagittarius A, yang mempunyai jisim 4.2 juta kali ganda daripada matahari. Lohong hitam supermasif seperti Sagittarius A tidak tercipta menerusi kematian bintang besar tetapi oleh penggabungan lohong hitam yang semakin besar dan lebih besar. Lohong hitam najam dan lohong hitam supermasif ialah dua jenis lohong hitam yang berbeza dengan ketara dari segi jisimnya dan persekitaran di mana ia biasanya ditemui. Lohong hitam najam terbentuk daripada sisa-sisa bintang besar yang telah mengalami letupan supernova pada penghujung kitaran hayat. Ia biasanya mempunyai jisim antara kira-kira 3 hingga 100 kali ganda daripada matahari. Walaupun ada yang mungkin lebih besar, Lohong hitam najam bersaiz agak kecil dengan ufuk peristiwa biasanya berukuran diameter hanya beberapa kilometer sahaja. Ia sering ditemui dalam sistem binary di mana mereka mengorbit mengelilingi bintang pengiring dan kehadirannya disimpulkan daripada tingkah laku bintang pengiring mereka seperti pancaran sinar X daripada jirim yang ditarik dari bintang pengiring ke arah lohong hitam. Manakala lohong hitam supermasif jauh lebih besar daripada lohong hitam najam dengan jisim antara berjuta-juta hingga berbilion kali ganda daripada matahari. Ia ditemui di pusat kebanyakan galaksi, termasuk galaksi Bima Sakti, kita sendiri. Dan dipercayai memainkan peranan penting dalam evolusi dan dinamik galaksi. Lohong hitam supermasif mempunyai ufuk peristiwa yang lebih besar berbanding lohong hitam najam dengan diameter antara jutaan hingga berbilion kilometer. Kehadiran mereka sering disimpulkan daripada pergerakan bintang dan gas di sekeliling pusat galaksi serta daripada keamatan sinaran tinggi yang dipancarkan oleh jirim yang jatuh ke dalam lubang hitam yang dikenali sebagai nucleus galaksi aktif AGN. Secara ringkas, perbezaan utama antara Lohong Hitam Najam dan Lohong Hitam Supermassive terletak pada jisim saiz dan lokasi tipikalnya dalam galaksi. Semua Lohong Hitam ditandakan dengan sempadan luar yang dipanggil Ufuk Peristiwa di mana halaju pelepas Lohong Hitam melebihi kelajuan cahaya. Ini bermakna Ufuk Peristiwa ialah permukaan sehala yang memerangkap cahaya tanpa meninggalkan jejak. Akibatnya, Lohong Hitam tidak memancarkan atau memantulkan cahaya bermakna ia hanya boleh dilihat apabila ia dikelilingi oleh jirim yang mereka faham secara beransur-ansur. Kadangkala, ini bermakna lohong hitam dalam sistem binary yang menarik jirim daripada bintang pendamping yang membentuk cakera gas dan debu di sekelilingnya. Pengaruh graviti besar lohong hitam menghasilkan daya pasang surut yang kuat dalam jirim sekeliling ini, menyebabkan ia bersinar terang dengan jirim yang dimusnahkan dan dimakan, juga memancarkan sinar X. Selain itu, Jirim yang tidak dimakan oleh lohong hitam boleh disalurkan ke kutubnya dan diletupkan sebagai jet kelajuan menghampiri cahaya yang disertai dengan pancaran cahaya. Kesemua pelepasan cahaya ini membolehkan ahli astronomi mengesan lohong hitam. Persoalannya, bagaimanakah lohong hitam tidak aktif yang tidak membaham gas dan debu di sekelilingnya boleh dikesan? Sebagai contoh, bagaimana jika lohong hitam najam mempunyai bintang pendamping tetapi Kedua-duanya dipisahkan cara meluas untuk lohong hitam itu merampas jirim bintang daripada rakan binarinya. Dalam kes seperti ini, lohong hitam dan bintang pengiringnya mengorbit satu titik yang mewakili pusat jisim sistem. Ini juga berlaku apabila bintang diorbit oleh rakan cahaya seperti bintang lain atau bahkan planet. Mengelilingi pusat jisim menghasilkan goyangan dalam gerakan bintang yang boleh dilihat oleh ahli astronomi. Oleh kerana gaya mahir dalam mengukur pergerakan bintang dengan tepat, ia adalah alat yang ideal untuk melihat goyangan ini. Saintis mula mencari goyangan ganjil yang tidak dapat dikira dengan kehadiran bintang atau planet lain dan yang menunjukkan pendampingan lebih berat, berkemungkinan lubang hitam. Berada di bintang gergasi tua dalam buruj Aquila, yang terletak 1926 tahun cahaya dari bumi. Saintis menemui goyangan di laluan bintang itu. Goyangan itu menunjukkan bahawa bintang itu terkunci menerusi gerakan orbit dengan lohong hitam tidak aktif dengan jisim yang sangat tinggi. Menerusi sensitiviti gaya, saintis juga dapat meletakkan kekangan pada jisim gaya BH3 mendapati ia mempunyai 33 kali ganda jisim matahari. Pengukuran gaya memberikan bukti pertama yang tidak dapat dipertikaikan bahawa lohong hitam najam berat memang wujud. Walau bagaimanapun, Sistem gaya BH3 menarik minat saintis kerana jaraknya yang hampir dengan bumi dan jisim lohong hitamnya. Bintang dalam sistem ini ialah bintang sub gergasi yang berukuran kira-kira 5 kali lebih besar daripada matahari kita dengan 15 kali ganda kecerahannya. Walaupun ia lebih dingin dan kurang tumpat daripada bintang kita, bintang pendamping gaya BH3 terdiri daripada hidrogen dan helium, dua unsur penting dan paling ringan di alam semesta. Fakta bahawa bintang ini tidak mempunyai banyak logam menunjukkan bahawa bintang yang runtuh dan mati untuk mencipta gaya BH3 juga tidak mempunyai unsur yang lebih berat. Sehingga kini, kita masih mencari jawapan mengenai perilaku lohong hitam dan bagaimana ia bergerak. Membaham jirim lain di ruang angkasa yang gelap gelita. Berikan pendapat anda. Jangan lupa like, komen, share dan subscribe. Astrolab signing off from space.